Assalamualaikum semua, welcome back to my channel Azmin Share. So hari ni kita main game Angry Birds Part 2. So tak buang masa, let's go. Okay, kita dah mula dah. Kita tengok level apa kita main ni. Tengok level apa dulu. Level 10-11. Yang ke 11 eh. Okay, yang 11 main dulu. Tunggu. Oh, dia suruh tukar itik pula. Tukar itik eh. Okay, kita tukar dulu. Ada banyak ya. Cabar sikit. Tarik, lepak. Hebat juga eh, kuasa dia. Okay, lain dah sikit, jadi balloon banyak dulu. Maknanya dia boleh tebal lah. Rekodnya. So kita guna red lah. Dia boleh tolak sikit. Okay, tak kesan. Okay, tak besar, jadi kita guna bom terus lah. Okay, tarik. Boom. Okay, yes. Kita kena dah. Okay, lagi. Kita dapat skor penuh. Kita dapat satu apple. Satu apple eh. Next dulu. Kita boleh ada spell baru ni apa ni. Okay, kita dapat laser spell. Spell ice ya. Dapat. Okay, level 12. Dia saya tekan pun. Okay, saya tekan. Okay, kita tarik sahaja eh. Kita tarik sahaja. Waduh, jadi freeze ya? Tapi itulah. Sikit je. Mati. Tapi masalah seekor tu lah tak mati. Okay, kita guna yang merah ni lah. Boom. Mati juga. Wish. Ini macam pelik je ni. Yang ni kita guna bom juga lah. Biar dia dah ada tu. Boom. Okay, ni. Terus, yes. Ni juga. Okay, kita dapat skor penuh. Dapat skor penuh eh. Okay, level 13. Level boss tu lambat lagi. Tak payah. Kita tak guna spell ya. Guna original boom. Ni kena guna Terus lah. Terus dia buka. Boom. Dia seekor tu hacu eh. Sebab dia berat sangat tu. Okay, seterusnya. Ni masih jauh sikit. Okay, kita guna biru ni. Dekat TNT eh. Boom. Okay, tak sepaya. Ada bunga. Tak apa lah. Podia lah. Okay, kita guna Terus lah. Sebab dia berat. Lepas tu jauh pulak. My god dia ni. Berapa kasa dia ni. Alahai. Ada seko ya dekat belong ni. Kenyo ke. Tu dia. Apulah seko ni. Ni last ni kita guna bom lalu lah.
Boom. Oh, what the. Okay, kita dapat score punya. Okay, ni berapa level dah ni? Aduh, iklan pula. Macam lah tablet ni. Oh, tak boleh beli game ni. Sorry deh, ada iklan sikit. Ngacau kata. Sebab video saya ni saya tak boleh potong-potong ha. Sebab saya dua rekod eh ha. Satu yang screen ni di saya, so lagi di tablet ni, screen record. Okay, nampak macam gaya kita boleh main sampai level 14 eh. Okay, 14 pula eh. Kurang biasa dah, okay. Main lagi. Ni nampak macam banyak sikit. Kita guna siret lah. Kita guna. Okey. Jaya akhirnya. Oh, ini ada babi hijau ada pokok topi eh. Dia ni kuat sikit. Guna teras berat sikit. Siapa menyetuk eh? Menyetuk ke sini. Okay, skop dah. Nanti game ni akan jadi susah eh. Ha, mula-mula lah sini, lepas ni 2, 3, 4 lagi. Oh lah. Okay, sebayar pula. Tak eh. Okay, kita lawat boss fight eh. Ha, queens eh. Oh, video ni boleh rekod pula eh. Interesting lah kata. Oh, hujan eh. Di musim hujan. Okay, kita guna red dulu. Tak ada lower queen. Okay, yang ni jatuh. Okay. Aduh. Geri aku. Gerinya saya. Ya, dia jelek gitu. Tak apalah, kita guna biru lah. Haa, gitu. Dah, merah. Satu masalah. Sekarang kita kena hadap dengan boss fight ni. Ada kereta, ada rumah, lepas tu ada batu baru berang eh. Mana dia akan jatuh lah. Okay. Kita tolak dia dulu guna red. Ha. Okay, jatuh. Okay, kita guna bom eh. Okay, yes. Tepek muka dia. Muka dia terbang atas skrin. Okay, kita berjaya. Tepuk tangan sikit. Ha, 500 poin eh. Ha, okay. Aduh, chef pulak colik. Colik pulak curi telur. Tak habis set game ni. Okay, sekarang ni kita pergi bandar baru eh. Oh, 22 eh. Nama bandar tu Newport City. Okay, kita kutip dulu. Aduh, sikit lagi untuk bom eh. Okay, level 16. Jadi daripada situ sajalah video saya. Terima kasih lah orang mana subscribe channel saya. Dan jangan lupa tekan butang subscribe, like and share dan komen eh. Di channel saya, saya akan update lagi video ni. Untuk main game Angry Birds sampai habis, kalau tak tahulah. Tapi kita akan sama lagi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.